Nama tu Amoy sama Amoy. Betul. Nama tu Gabriel. John. Okey. Inyak. Oh, lawan lah ni. Kau himo kau kau nya. Pada setting boy man. Satu hati untukmu berharap.
No. Oh.
Ah, please subscribe Berbuat Angka, ha. Subscribe, ha. Jangan lupa, ha. Please subscribe Berbuat Angka, ha. Subscribe, ha. Jangan lupa, ha.